Salam geng. Racun kali ni kita ada Redmi Turbo 4 Pro. Spec level flagship tapi jual harga bajet tau. Kali ni memang betul-betul gila geng. Model ni datang dengan chip terbaru dan pertama dekat dunia. Snapdragon 8s Gen 4 dan skor Antutu dia cecah sampai 2 juta. Ada bateri yang super besar, skrin cantik dan paling best harga dia tak masuk akal tau range kan kalau tengok dekat Shopee tu antara 1300 sampai 1500 sahaja. So, adakah ini calon terbaik untuk Mi range flagship 2025 ni? Jom kita mulakan keracun sekarang. Kita akan mulakan dengan sesi unboxing dulu. Dan sekiranya kan kotak dia dekat sini macam kurang nampak tebal. Lepas tu ada design sikit dekat sini. Dia punya design ni senang nampak lebih kurang Redmi K80 series je ada tulisan turbo yang agak besar taruh kat atas ni. Untuk yang tak tahu kan, turbo series ni biasa dia orang fokus lebih ke arah prestasi dan jual pada harga yang kompetitif dan model ni juga turbo 4 pro ataupun turbo series ni takkan masuk official dekat pasaran kita. Dia hanya dirilis ataupun eksklusif untuk pasaran China saja. Dan kalau masuk pasaran kita pula, dia takkan jadi dah turbo 4 pro. Biasanya orang akan rebrand jadi Poco F-series Dan katanya tahun ni Turbo 4 Pro ni akan jadi Poco F7 lah kalau masuk pasaran kita Kita akan tunggu nanti betul ke tidak kan Tapi kalau daripada hint tu memang akan jadi Poco F7 lah So dekat sini kita akan tengok dekat bagian bawah ni variant ni Starting dia ataupun yang paling rendah 12.56GB 12, tak silap saya Dan korang boleh tengok lah dalam dia dekat sini macam biasa je yang korang akan dapat Dalam kotak ni kita akan dapat dia punya SIM tool Lepas tu ada casing Casing ada manual sikit Casing ni macam ini je lah Solid Next lagi dalam kotak Kita akan dapat phone tu sendiri dekat sini Kita tak tepi dulu dan dalam ni korang sila akan dapat adapter 90W lah 2 pin sebab channel set dan juga kabel USB-A to USB-C sahaja dari segi rekaan kan Turbo 4 Pro ni bagi saya ditampil dengan rupa yang agak clean, minimal tambah pula dengan finishing matte dekat belakang ni membuatkan dia lebih premium bila kita pegang tapi kalau dari segi look dia dia punya rupa ni bagi saya nampak macam agak old school sikit dia tak nampak modern sebab apa tau rekaan macam ni memang dah selalu kita jumpa brand ni pakai cuma specialnya dekat Redmi 24 Pro ni kan yang membezakan dia tu dekat modul kamera dia tu ada RGB yang nampak lagi garang feel pegang dia memang solid dia punya berat dia punya ketebalan tu memang on point lagi pula kan yang paling best tu model yang juga ada IP rating IP68 kalis air dan debu satu kelebihan yang besar lah untuk pengguna yang lasak dan segi material dia saya rasa memang pakai kaca lah bila kita ketuk macam ni pun bunyi dia dah lain lepas tu dekat sini ni dia punya frame pun rasa dia pakai aluminium memang terasa sangat-sangat solid ada banyak lain antena kalau dekat bahagian sisi kanan ni clean je Lepas tu kan, dia punya body ni, dia punya shape tu, dia lala macam iPhone sikit lah, dia rounded. Dekat bahagian atas ni ada line antena lagi, ada mic. Dekat sini ada volume rocker, power button, line antena sampai tiga. Dekat bahagian bawah ni, korang nampak lah, ada lubang speaker. Satu lagi front facing, ada port pengecasan, ada juga dekat sini mic dan juga sim tray. Kalau tengok pula dekat bahagian sini, kamera dia, bump dia actually tak tebal mana tapi modul kamera dia compare dengan Poco F3 tu, yang ni lagi besar oh ya, yeah, skrin screen model ni cukup besar tau 6.83 inci, memang puas lah buat lain content, bezel pun minimal tapi tak berapa nak simetri, dekat bahagian bawah tu agak tebal berbanding kanan dan kiri untuk spek dia memang dah sedap 1.5K OLED, 120Hz dan peak brightness sampai 3200 nits tau, cukup terang tau, even waktu panas terik pun tak payah nak cover screen guna tangan warna yang terhasil pun, bila korang tengok screen dia memang sangat-sangat panci HDR content pun memang hidup habis and yes dia support juga Dolby Vision dan juga HDR Vivid bila tengok Netflix ataupun YouTube HDR memang puas hati guarantee ok yang ni bahagian yang paling menarik Snapdragon 8S Gen 4 first phone dalam dunia yang guna chip ni tau kalau on paper dia macam versi light kepada 8 Gen 3 tapi bila guna ni, honestly kan, saya sangat-sangat impress. Semua benda terasa snappy. Buka app ke, tukar-tukar task ke, kamera pun memang sangat-sangat laju bila korang snap. Dia punya antutu skor pun sangat-sangat tinggi, cecah 2 juta. Jarang-jarang lah kita boleh jumpa chip mid-range macam ni boleh hasilkan skor setinggi ni. Untuk pengawalan suhu, dia datang juga dengan sistem penyejukan dual loop 3D ice cooling. So far, kalau segi gaming ni, saya baru sempat cuba main satu game je, Call of Duty Warzone, yang mana game ni saya pilihkan sebab apa dari hasil ujian saya dekat Chip Snapdragon 8 Elite compare dengan Genshin ring Wave kan Call of Duty Warzone ni dia paling panas lah so kita boleh dapat tapi menariknya, selama 30 minit gameplay, guna setting max rata kanan, suhu dia max kan dalam 41 degree je dengan penurunan bateri sekitar 15%. FPS pula bagi saya memang ok, stabil. Range main dalam 60 ke 70 FPS tanpa throttling. Suhu dia so far not bad, terkawal. Sebab rata-rata, phone yang pakai chip Snapdragon 8 Elite, kalau main game ni kan, kalau Duty Warzone, suhu boleh cecah range dalam 43 ke 44 dengan setting yang sama. Untuk gaming mode dia macam biasa je lah features dia, cuma UI kali ni nampak lebih fresh. Satu benda lagi kan, saya ada terbaca lah dekat net kalau ada yang komplain chip Snapdragon 8S Gen 4 ni ada isu overheat, ada throttling. So, untuk pastikan tu, saya cubalah buat beberapa test dekat unit saya ni nak tengok kan ada tak isu tu. First kali, saya cuba run benchmark macam Antutu. Tapi saya perasan suhu dia tak tinggi mana. Dapat dalam 3940 je untuk 15 minit test tu. Lepas tu saya try juga 3D Mark stress test yang sampai 20 minit running tu pun first loop je tau. Dia cecam 45 degree. Lepas tu dari loop 8 sampai 20 so main dalam 40-41 saja. Saya cuba jugalah kan rekod 4K 60fps dekat bawah cahaya matahari yang tengah panas tu. So, dalam 20 minit pun suhu so maintain 43 je tanpa keluar pop up first close. So nanti kita akan try pula gaming test lah. Kita akan main banyak game macam biasa. Biasanya kalau dalam ujian penderaan ni kita akan dapat result yang berbeza. So adakah phone ni akan overheat? Korang boleh komen lah kalau korang nak tengok dari segi kamera ni mungkin macam kekurangan sikit dekat model ni setup dia simple je, dual kamera je dekat belakang main kamera 50MP pakai sensor Sony LYT600 satu lagi ada ultra wide angle hanya 8MP saja, tapi dia juga support OIS features apa je ada dekat dalam aplikasi kamera kita akan tengok sama-sama 0.6 kali ultra wide angle 1 kali 2 kali max zoom sampai 10 kali digital zoom apa yang saya perasan dia transition bila nak tukar lens tu dia macam tak berapa nak smooth lah stand and drag kan lagi pula mid range kita akan cuba snap satu gambar dan kita tukar kepada ultra angle so ultra angle tak berapa nak sharp macam kita pakai main camera untuk quality main camera ni kan bila kita snap tadi sama macam color yang kita nampak pakai mata kasar bagi saya jelas lah kalau kita zoom sikit kan dia punya edge detection dia punya bokeh belakang lepas tu warna dekat meja warna dekat baju tu dia boleh separate kan So far just nice. Saya tak sempat nak test kat luar lagi sebab sekarang ni asyik nak hujan je kan. So kita buat macam gini lah ringkas dulu. Next lagi ada juga mode portrait. Boleh tukar aperture dia kat sini. Tak ada masalah. Dokumen. Untuk rakaman video, Max boleh rakam 4K 60fps sahaja. Saya dah try lah kan rakam 4K ataupun rakam video dekat dalam studio jalan-jalan macam itu. Kalau handheld tu, dia tak berapa nak stabil even ada UIS out. Lepas tu ada juga mode pro dekat sini. By the way, kalau kita tekan dekat bahagian edit, dia juga ada fungsi AI. Dalamnya ada macam-macam, enhance, expand, erase remove reflection, sky macam-macam lah korang boleh buat kan part bateri ni bagi saya antara benda yang agak gila jugalah dekat model ni sebab apa? dia ada kapasiti yang super besar sampai 7550mAh yang mana dimuatkan kapasiti tu dekat body yang tak berapa nak tebal ni tau untuk guna seharian, heavy use pun memang tak ada masalah tak risau bateri habis langsung screen on time boleh dapat lah dalam 9 ke 10 jam macam tu Charging speed pula korang akan dapat 90W so far dalam 15% charge tu boleh boost dalam 30% apa yang saya dah try. Lepas tu dia juga ada reverse charging cuma satu je kekurangan dia tak ada bypass charging. Selebihnya dah running Android 15 dengan HyperOS 2 lepas tu ada stereo speaker, NFC, dia punya haptic pun padu, XXS Lenny motor dia pun sedap gila bila korang nak menaip ataupun korang gaming memang terasa premium. Oh ya yeah, satu lagi benda lah yang korang perlu tahu saya masukkan dalam part kali ni macam korang tahu model ni set China tau. So, isu yang common berlaku dekat modal modal ataupun search China ni first kali dia tak ada Google Play Store out of the box lah tapi korang boleh install terus je daripada Mi App tu senang saja boleh install daripada phone tu sendiri Lepas tu akan ada app China yang pre-install lah macam Blockware Boleh je uninstall kalau korang tak suka Band 5G pun tak berapa nak aktif lah Tak boleh pakai 5G dekat pasaran kita ni Dan yang paling common lagi tu kan Notification tu tetap delay even korang dah setting Bahasa pun kadang-kadang akan ada juga bahasa Cina Even korang dah setkan kepada English So apa yang saya boleh cakap Redmi Turbo 4 Pro ni dia menawarkan spesifikasi tinggi Dengan harga yang kompetitif Menjadikan pilihan menarik dalam segmen mid flagship So apa komen korang? Adakah berbaloi kita beli yang model yang set China Turbo 4 Pro ni ataupun korang nak tunggu yang rebrand nanti akan jadi Poco F7 lah mungkin kan? So korang agak-agak kalau Poco F7 keluar pula berapa harga dia? Dari segi harga, spek macam ni, apa komen korang? So, kalau korang suka video ni, jangan lupa tinggalkan like, share, komen dan juga subscribe. Jumpa lagi di acara-acara seterusnya. Assalamualaikum.